Beralih ke laporan di talian, dengan kawasan berkenaan turut tidak ketinggalan menerima tempias dari Belanjawan Sarawak 2021. Adun Talian Yusip Nosh Balo berkata, kawasannya mendapat peruntukan besar dari Belanjawan tahun lepas bagi membina infrastruktur seperti jalan raya dan penyambungan bekalan air terawat. Pada tahun lepas, melalui peruntukan yang melebihi 11 bilion, kita telah mendapat begitu banyak peruntukan daripada kerajaan. Kita mendapat 14 juta jalan baru sepanjang 7 kilometer daripada SK Pelah Kebangsaan Bulu Bau kepada ke sekolah Saint Luke Nengah Bau. Dan ia masih di dalam proses tender, penilaian tender dan seterusnya akan dilaksanakan besar kemungkinan mulai tahun depan. Di sini juga tidak ketinggalan kita di dalam mulus ikat sebakrom. Di dalam fasa 2, kita telah diluluskan untuk dinaik taraf sepanjang 4 km dengan peruntukan sebanyak 5.6 juta. Katanya, projek lain yang akan dilaksanakan di Telian termasuk cadangan projek bekalan air terawat luar bandar di kawasan Bukit Engkarbai Lubuk Bemban dan di kawasan Jalan DJ Ulu Sebakong Mukah.